Boca. Dapat nak main skap. Ni kita ke the tunnel. Kalau kita pun ke the tunnel. Play no more. Glory is yours today. Aku pakai Iron T loot. Malak kan sniper. Opponent claimed zone B. Eh, turun, turun. Aku dalam ni. Aku suruh dalam ni. Woi, tak mati dia. Eh, Syah, ambil bakang lah. Ambil AV. Zone C. Zone advantage is yours. Zone B lost. Orang left tu. Dia jaga dia. Sanggup Yuri. Dia aim aku sebab aku suruh bantai dia. Jackie dia. Kan dia power tu. Ni. Patik dah, aku minum. Aku pergi biap. Sebab diorang tak ada ni dalam. Yo. One guy on the CC. Ini dia, tengok. Mana? Vena. Oh shit. Switching? Alah. Oi! Kenapa lah tak ada ni? Zone A captured. Zone advantage is yours. Hei, lag lah. Lagging, siut. Ambil. The flames have gone cold. Eh, hey, lagging, what the hell? What's that thing? Zone A captured. No, one guy, that's the thing. Who's that? Oh, yeah. Zone B captured. Zone advantage is yours. A powerful statement. Zone A lost. You captured zone C. Zone advantage. Go. Sniper. Eh, abik heavy yep. Aku wake up kau. Zone B. Allah. Attention.
Lagging ah, sorry. Ambil heavy is the top guy. Jaga. Dah berapa kali dia kill? Dapat B first. Zone B captured. Zone advantage is yours. They're staggering. Don't let up. Tak mati siap bolok tu. Eh, tak boleh lah. Tiga orang pakai roket kat aku pahal ni. Aku juga kena. Woi, tipu lagi. Tak ada korang tu lagging gila. Aku tak tengok. Aku